Okey baik assalamualaikum semua. Ini first time saya gunakan saya gunakan uh, Streamlabs OBS. Saya nak verify dulu. Alright, boleh dengar. Okey baik assalamualaikum. Okey, alright. <laughs> Maaf. Okey saya nak verify dulu uh, live ni okey. Jadi Assalamualaikum, Selamat Pagi Salam Sejahtera dan uh, Salam Jumaat Ok, semalam kes Covid naik lagi, so harapnya semua sehat jaga diri dan juga jaga keluarga uh, dan prihatin sedikit lah uh, terhadap sekeliling kita, jiran-jiran kita Ok um, Ok, so kita terus kita pergi ke mungkin ni kita cover sikit lah beberapa interesting news berkenaan dengan teknologi ataupun digital making ok kita tahu tentang program white flag kan kita angkat bendera putih untuk memudahkan kita bantu kepada mereka yang memerlukan jadi ada selain daripada kita angkat flag angkat bendera ada juga apps tau sebenarnya ada apps nama dia kitajaga.co Uh, uh, ini website lah. Kena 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 pergi ke browser, masukkan link ni kitajaga.co dan dia ada uh, terus dia pointkan uh, bendera putih dan juga bantuan mana yang boleh dapatkan bantuan. Okey, ini contohnya uh, sekeliling kawasan saya lah. Okey, ada bendera putih ni, and then ada yang biru ni dia dia kalau nak dapatkan bantuan lah dia ada offer so boleh datang mungkin boleh datang boleh boleh apa bantu uh, boleh dapatkan bantuan di situ. Okey. So menarik apps ni uh, sangat memudahkan uh, cuma masih uh, mungkin bagi mereka yang uh, tak dapat akses kepada handphone ataupun tak ada internet. Uh, so yang kaedah offline tu maksudnya angkat bendera sendiri tu pun masih validlah. Okey. Alright, so kita tengok siapa yang buat ni. Made with love by Terato Tech. So kita tengok sikit. Ha, ini dia punya um, developer dia. Terato Tech. And then kita tengok. Ini dia ada tunjuk apa yang dia dah pernah buat sebelum ni. Ada Domino's Pizza, Ais Selangor. So memang satu developer yang uh, bukan bukan calang-calang lah. Ini memang yang dah experience punya developer lah. So dia buat secara percuma, kita boleh access uh, kita jaga kita jaga.co dan kita pun boleh tolong a uh, hebah-hebahkan ni kepada sekeliling kita. Okay. hello Atira Jani. Ni bagus juga ni. Saya nak tahu macam mana nak keluarkan komen jap eh. Ni tak ada keluar komen kat sini. Saya tak tahu lagi macam mana nak buat. Okey, tak apa. Okey, so itu yang pertama kemudian uh, sesiapa yang menggunakan arduino kita kita tahu uh, software yang biasa kita gunakan adalah yang ini arduino ide 1.8.15 jadi ini adalah version yang paling latest kemudian uh, siapa yang ikuti berkaitan dengan arduino ide ini dia ada keluarkan yang 2.0 kan okey 2.0 punya uh, tapi masih lagi dalam versi beta Okay, so sekarang dah beta 9. Kat sini dah beta 9. Uh, kalau tak silap saya, saya test sebelum ni beta 4, beta 5 macam tu lah. Lepas tu saya dah stop, tak, saya tak test lagi. Uh, sekarang dah beta 9, so saya yakin ada banyak improvement. Ada banyak uh, bugs yang dia dah betulkan, dia dah fix. Dan uh, salah satu yang saya... Uh, tahu dia punya improvement dia cuba synchronize software ni Arduino IDE dengan software cloud dia ok kita tahu dekat sini dia ada code online dia ada web editor punya yang kita kena uh, kita perlu log in lah kita kena perlu log in uh, dan dia akan cuba dia akan kan dengan Arduino IDE yang versi terbaru ni ok maksudnya kemungkinan kita kena log in jugalah dekat software ni so uh, mudahlah kita Uh, instead of save dekat laptop saja, Dia save dekat cloud juga So um, Mungkin kalau kita nak bu buat dekat komputer yang lain Kita boleh access terus Kita punya file tu melalui cloud uh, Melalui software Arduino IDE ni Okay Hi Sherman Hi Ziad Okay uh, Mungkin siapa yang tonton live kali ni Boleh respon sikit Sama ada video dia lebih Lebih bagus tak Berbanding dengan uh, Saya gunakan StreamYard sebelum ni sebab uh, salah satu uh, kelebihan lah saya rasa yang Streamlabs OBS ni dia support untuk Full HD so masa buat live tu dia punya view, dia punya kualiti video dia sepatutnya lebih bagus lah berbanding dengan StreamYard StreamYard ada juga Full HD, dia baru keluarkan satu package yang baru lagi ha, tapi bayaran dia lagi mahal lah untuk Full HD dan uh, yang susahnya Streamlabs OBS ni kita kena customise sikit lah, nampak tu nak gerakkan font bawah ni font yang dekat bawah ni pun, ha, kena customise, kena check macam mana nak gerakkan dia, berapa laju, berapa perlahan ha, nak kena susun layer-layer dia, ha, itu je lah yang susah sikit so, siapa yang nak cuba Streamlabs OBS, memang percuma ha, dan uh, untuk yang percuma, kita boleh buat live dekat satu platform saja. so, saya pilih YouTube lah untuk waktu sekarang alright, so Seterusnya, uh, Ziyad. Okey Ziyad memang baru start pukul 11 kita start dan macam biasa target dalam satu jam habis pukul 12. So untuk minggu ni saya akan fokus kepada tutorial yang saya kongsikan pada hari Rabu iaitu berkenaan dengan DIY USB Keyboard Mouse menggunakan Maker Pi Pico. Okey, so boleh tonton video uh, yang saya ada kongsikan satu minit saja tak lama macam mana saya buat tutorial. Uh, cara pasang dan juga program um, kemudian macam mana ia berfungsi lah ok so kita pergi bawah sikit kita tengok apa barang yang digunakan untuk video ni so saya ada list dekat sini pertama adalah maker pi pico maker pi pico boleh klik eh pada button ni ini dipanggil button so klik pada maker pi pico Dia akan pergi ke product page maker pi pico So di sini ada stok 158 harga RM39.60 Okey boleh dapatkan ini baru restock ni eh. okey stok dia banyak Okey kemudian uh, kalau tak nak guna maker Pi Pico uh, dekat sini ada pilihan atau Or. Raspberry Pi Pico campur dengan maker Pi Pico base so mungkin ada se ada setengah yang dah ada Raspberry Pi Pico uh, Raspberry Pi Pico yang ni So setakat ni yang pre-soldered ada stock Tinggal 6 uh, Yang no pre-soldered dah habis stock okay. Dan juga Make Pi Pico Base So kena combine dua ni lah ha, Nampak tu? Maksudnya kita kena slot masuk atas dia Dekat board tu Okey, yang ini RM31.60 ada stok lagi 22 lagi. Alright, so itu barang yang digunakan. Kemudian uh, yang kedua adalah uh, dia menggunakan Grove Thumb Joystick. Okay, ini kita consider sebagai sensor lah. Dia memberi input kan. Input kepada uh, Pi Pico. So, saya gunakan Grove Thumb Joystick RM25. Ada lagi RM176. stock. Alright, sambungan dia memang mudah. Menggunakan Grove. Uh, Grove punya sistem uh, growth tu kalau lihat dia punya sambungan wire dia adalah standard lah. Okay, boleh lihat dekat sini. Alright. Jadi itu saja barang yang digunakan. Uh, semestinya perlukan ada micro USB jugalah. Atas ni ada micro USB sambungkan ke komputer. Okay, untuk kita program dan juga uh, semasa dia dia berfungsi nanti eh. Okey, Zia ada tanya. Saya nak tanya tentang projek tu. Boleh tak saya guna joystick biasa daripada guna joystick groove? Okey, joystick biasa. Kita tengok joystick. So, ada beberapa jenis joystick dekat sini. Yang saya guna adalah groove. Ada sebab saya guna groove sebab nak mudah buat penyambungan dia ke Maker pipe Pico. Tapi kalau nak guna yang lain pun tidak ada masalah. Ha, cuma kena fahamkan betul-betul lah cara sambungan dia tu kena fahamkan macam mana joystick tu berfungsi nampaknya ada X dan Y kemudian ada switch, Okey, macam mana untuk nak buat sambungan tu tak ada masalah kalau nak guna joystick lain boleh, yang penting kena uh, tahu dia punya sambungan alright <coughs> ok so saya program menggunakan circuit python dan saya dah cuba menggunakan a uh, python 6.3.0. So boleh klik sini kalau nak uh, dapatkan file sikit python yang terkini. Okey, 6.3.0. Uh, yang yang bawah ni 7.0.0 tetapi masih lagi dalam versi alpha. So kemungkinan ada banyak lagi bugs yang dia nak betulkan. Tetapi di antara 6.3 ke 7.0 ada beberapa perubahan lah. Ada beberapa perubahan yang besar. Uh, saya tak pernah test lagi. Uh, tapi uh, nanti kalau dah ada stable version yang 7.0 kita akan terus cuba yang 7.0 punya lah. Okey tapi setakat ni saya test yang 6.3.0. Alright. Lagi apa? Ini contoh program dia. Okey nanti saya akan go through program ni. Okay. boleh dapatkan. Alright Reference Reference ni penting eh Setiap kali macam ada tutorial dia ada letakkan reference Reference tu bukannya uh, Dia suka-suka letak Kadang kita nak tahu lebih detail Kita boleh rujuk pada reference pada uh, Sumber yang lebih Asal uh. So kita boleh rujuk dekat situ Sebab uh, tiap kali tutorial Sesuatu tutorial tu dibuat dia uh, Orang tu pun mesti dia ada refer okay, Pada satu benda satu tutorial yang lain jadi uh, lagi bagus kalau kita boleh refer sekali uh, apa yang di refer oleh pembuat tutorial tu ok dekat sini saya ada letakkan dua analog in dan juga HID keyboard and mouse so ini keduanya kedua uh, daripada Adafruit di bawah satu topik besar satu topik tutorial yang besar iaitu circuit python essentials so dekat dalam circuit python essentials ni dia ada dia macam basic lah macam getting started untuk kita nak belajar circuit python. Dan dia ada banyak contoh. Ada digital. Ada analog in. Analog out. MP3. Ada PWM. Servo. Ada banyaklah dekat sini. So kita boleh. Go through satu persatu. Macam mana. Uh, dia ada tulis. Dan penerangan dia pun. Sangat comprehensive. Kena baca lah. Yang penting kena baca. Jangan. Uh, terus ambil. Contoh program. Copy paste. And then tak tahu apa yang berlaku. Eh. So kena baca. So contoh uh, reference yang pertama adalah berkenaan dengan analog in, analog in. So analog uh, analog in kita tahu dia dia merujuk kepada uh, signal voltage yang boleh berubah. Dia vary eh. Dia boleh berubah. Berbanding dengan kita tengok atas dia adalah digital in out. So digital ada dua signal saja. High low, high dengan low, ada dua sahaja, state Dua keadaan saja, High low ataupun true false ataupun satu kosong Okay, tapi analog ada banyak Dia punya uh, State dia ada banyak Contohnya daripada kosong volt ke 3.3 volt Ataupun uh, dalam bentuk data kosong sampai seribu ke Okay, tapi dalam uh, Circuit python Dalam circuit python dia cuba untuk standardkan semua microcontroller okey sebab contohnya dalam dekat Arduino ada sesetengah controller dia 10 bit 10 bit tu 0 sampai 1023 okey kemudian ada controller lain yang mungkin advance sikit dia dah 12 bit pula 12 bit 0 sampai 4096 okey macam tu kemudian ada lagi yang lagi Uh, mungkin lagi advance lagi mungkin sampai 16 bit kosong sampai 65 ribu macam tu ok tapi dekat circuit python dia standardize kan semua dia punya function analog in tu dia jadikan dia semua 16 bit ok semua 16 bit tak kisah guna controller apa uh, yang yang circuit python support lah uh, tapi standard maksudnya kita tak payah nak pening kita tak, tak payah nak pening-pening ini berapa bit controller ni uh, tak perlu nak nak pening bahagian tu. So dia buat standard semua jadi 16 bit ok so ini contoh uh, dekat sini ada contoh untuk analog uh, in kita baca signal analog dan dia uh, dekat sini dia print lah uh, nilai, nilai analog tu so ini penting uh, untuk kita nak check sensor tu dulu ok sensor tu punya response dia punya contohnya kalau contoh sensor uh, LDR LDR tu apa? Yang dia boleh sense cahaya tu. Ha, so, kita nak tengok macam mana dia punya data apabila cahaya takat ni. Okay? Ataupun cahaya yang lain pula macam mana. Ha, so, kita boleh tengok dulu. Kita kena tahu dulu macam mana dia punya data tu dulu. Okay? So, sama juga macam saya buat tutorial ni. Saya kena pastikan signal daripada joystick ni. Signal daripada joystick. Err... Uh, Uh, apa yang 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 dikeluarkan signal tu macam mana Ok, kita kena tahu dulu kita kena buat satu-satu alright so saya nak buat dulu saya nak test dulu saya akan gunakan software mu editor saya dah install jap mu editor sekejap ya tengah buka softwarenya alright ini software mu editor dan uh, saya dah sambungkan juga uh, MakerPi Pico ke komputer saya. Okay. Dan ini saya juga dah sambung ke joystick. Sama macam dalam video. Okay. Uh, mungkin uh, saya kena highlight sikit. Uh, kalau lihat pada video tu memang perlu buat semua sambungan dulu ya. Sambungan uh, joystick okay and then sambung USB patu program jangan program dulu jangan program dulu sebab uh, dia melibatkan data signal daripada joystick ni so kalau kita uh, kita program dulu and then bila kita lepas program controller ni dia akan terus jadi device tau device USB eh, uh, USB keyboard ataupun mouse tu So dia akan dia akan betul-betul bergantung pada signal daripada sini. So kalau kita uh, tak ada apa-apa sambungan dekat sini ataupun mungkin uh, signal dekat sini tak sama dengan apa yang saya dengan dengan yang saya kongsikan dekat sini. Dia mungkin akan mengganggu lah. Nanti kita nak tekan apa. Dia macam ada second keyboard ataupun mouse yang akan mengganggu dekat dalam kita punya komputer. Okay. So itu saya kena highlight dulu. Okay. Macam mana kita nak err uh, improve lagi benda ni okey nanti saya akan kongsikan alright so saya buka software mood editor saya dah sambungkan uh, maker pi pico alright ini saya tukar jadi teranglah gelap mungkin tak nampak sangat okey okey kita tahu dekat dalam err uh, circuit python dia akan detect sebagai uh, drive okey ini drive circuit python circuit pi Okay, and then ada file-file dekat dalam tu dan kita akan edit file code.py ataupun uh, Macapai Pico ataupun apa-apa controller uh, circuit python dia akan automated, automatic run code.py tu. Okay, dia akan automatic run code.py. Okay, so sekarang yang code.py yang ada dekat dalam file ni, dalam folder ni dalam drive Macapai Pico tu, okey saya buka code.py ok ini drive sikit pi saya buka ni code.py ini memang uh, program yang saya kongsikan tu lah ok so saya um, tak nak guna program ni saya nak buat program lain yang tadi saya nak test analog tu so saya akan rename rename code.py ni kepada nama lain saya tak nak delete lah sebab delete nanti kan nak cari balik kan nak, nak tulis balik so saya just rename saja So selagi dia bukan code.py dia dia tak akan automatic run dekat dalam circuit python eh. So saya just rename code.py ni. Hmm, HID lah. Saya tulis HID underscore code. Alright. So saya dah tukar. So dekat dalam uh, drive circuit python tak ada langsung code.py. Langsung tak ada. Okay, so tak ada program yang dia run sekarang ni. Tak ada apa-apa program. So, boleh nampak ya, eh, di sini ada HID code. Kemudian ada ESP8266 code. Nah, ini semua saya dah, uh, ada yang saya dah test lah sebelum ni. Okay, so saya tak nak delete file tu. So, uh, sama ada kita backup dekat komputer kita. Ataupun uh, selalunya saya rename je lah. Sebab dia punya file pun kecil je. Dia tak tak makan uh, space yang banyak dekat dalam drive ni. So, saya just rename saja kepada file lain. Okay, sekarang saya akan buat satu file baru. New. Dan saya akan save siap-siap. Save nama code.py. Okay. So, bila save nama code.py, kena ingat, dia akan automatic run. So, sekarang ni dia dah run code.py ni. Tapi, dekat dalam code.py ni langsung tak ada apa-apa coding. So, dia macam tak buat apa-apa jugalah. Okay. Kita boleh klik pada serial untuk lihat dia punya status. Okay. Okay, so uh, saya akan cuba gunakan tadi uh, sample program yang ni. Ini untuk kita baca analog um, dekat dalam salah satu pin di di uh, controller kita lah, controller sikit Python tu. Okay, so kalau kita lihat dekat sini, dia gunakan A1. Okay, pin A1. Okay, nanti kita akan tengok. Kita akan tengok uh, apa pin yang yang sesuai dengan bot kita. So saya akan copy code. Boleh klik copy code sini ataupun boleh highlight Klik kanan, copy pun boleh So saya akan klik sini, copy Saya akan paste dekat sini Okay So selagi saya tak save Dia tak Dia tak run lah. Dia, maksudnya dia akan check Code.py tu uh, Kalau kita save maksudnya ada update dekat dalam file tu. So dia akan run Automatic run Okay, ini saya belum save lagi. Nampak ni ada dot merah. So, nak save, nak tekan Control S boleh. Nak tekan save ni pun boleh. Tak ada masalah. Okay, tapi sebelum tu saya nak kena verify dulu. Sebab sekarang ni dia baca analog, signal analog yang bersambung pada pin A1. Okay, so kita lihat pada board ni. Okay. Dekat dalam uh, analog ni, analog ni saya dah gam lah. Tak nak kasi dia gerak-gerak nanya. Okey, tapi tak apa. Okey, boleh nampak dia punya kabel dia. Okey, ada hitam, merah, putih, kuning. So, hitam dengan merah tu uh, ground dengan 3.3 volt. Kemudian, putih, kuning tu dia punya signal. So, dua-dua ni adalah analog. Okey, sebab dekat joystick ni dia ada dua axis. Okey, ni saya dah, dah apa? Code.py tu saya dah buat yang lain kan. So, dia dah tak run yang program Siap tu lah. So, nampak eh. Ah, so, nasib baik ada bantuan LED ni. Oh, sangat membantu. Dia nampak dua LED GP27 dengan 26 ni menyala eh. So, dekat dalam, dekat connector ni memang dia tulis pun GP27, 26. So, bila LED dekat sini menyala, maksudnya apa? Maksudnya dia ada signal lah, ada voltage. So bila saya gerakkan salah satu salah satu uh, axis, contohnya saya ini x lah. Okey. So saya gerakkan, nampak tu dia malap eh. Hujung dia malap. Kalau sini tak nampak beza sangat. So sepatutnya dia akan makin cerah lah. Okey. Okey, kalau saya gerakkan uh, axis y pula. Okey, ke bawah dia malap. Alright. Okay. So kita boleh verify lah maksudnya ada uh, signal analog dekat sini dia dia hat, hantar ke sini. Sekarang kita nak tahu 26 27 ni pin berapa? Kita boleh tulis GP26. Okay, dekat dalam coding ni, dalam coding ni dia tulis A kan? A itu merujuk kepada analog. Kita boleh je tulis GP26 pin yang merujuk pada signal masuk tu. Ataupun kita boleh cari kalau ada dalam bentuk A eh. A tu mungkin uh, kita tak confuse lah dia adalah analog. So kita tengok belakang dia. Uh, jap. Okey dekat belakang sini dia ada tulis eh. Mungkin tak berapa nampak sini. GP26 ADC0. So ini merujuk pada A0. GP27 ADC1. So A0 adalah GP26. A1 GP27. So dekat dalam coding ni dekat dalam coding ni ni coding boleh nampak tak Nak besar lagi okey besarkan lagi sikit so ini adalah gp27 a1 adalah gp27 so kena ingat alright so saya tak kisah as long as dia boleh baca salah satu signal nanti kalau kita dah verify dia boleh baca kita tambah lagi satu pin nanti dekat a0 pula alright so saya cuba save saya so, save. Okey, nampak dia keluarkan uh, data dekat sini. Data ni adalah nilai voltage. Dia dah convert siap-siap dalam dalam bentuk voltage ya. Eh. Okey. Dekat sini dia ada buat satu function untuk convert dalam nilai voltage. Jadi sekarang lebih kurang dalam 1.6 volt. Okey. So kalau saya gerakkan saya punya uh, joystick yang ni dia merujuk kepada uh, X x axis. So bila saya gerakkan dekat uh, dekat sini, okey, macam ni. So dekat dalam sini dia ada tunjuk bila dia naik. Okey, sebelah sini dia turun. Ni maksimum ni. maksimum dia dalam 0.79. So eh ni minimum, sorry. Ini minimum paling kecil. So minimum dia dalam 0.8 lah. Dia 79 je yang sikit tu. Okey, so dalam 0.8 dan saya tolak paling maksimum 2.5 lebih kurang 2.5 ok so range dia tak sampai kosong dia bukan kosong sampai 3.3 volt ok so itu yang kita kena tahu dulu alright uh, kemudian uh, kita cuba signal yang lagi satu yang ni dekat A A1 kan so kita buat yang lagi satu A0 so macam mana nak buat So, mungkin saya akan kena edit sikit ni. Ini analog in. So, mungkin saya akan ubah analog in. Ini tadi analog in uh, X. Okay, ini tadi X. Okay, so saya akan cuba buat lagi satu. Analog in Y. Tapi dekat pin A kosong. Alright. Uh, kemudian analog in X sini kena ganti dan saya nak dia print lagi satu so saya copy saya paste dekat sini so yang ni ubah kepada Y so dia akan uh, masa print nanti dia akan display dua lah ini dia ada display satu je kan so lepas koma ni dia ada lagi satu sepatutnya alright so saya save Okey, so dia dah ada dua. Sebelah kiri adalah x uh, x axis, sebelah kanan adalah y axis. So saya gerakkan yang x dulu. Okey, boleh nampak nilai dia turun sampai 0.8 dan kemudian saya tolak uh, maksimum 2.5. Okey, so dekat sebelah y pula, y axis saya tolak paling bawah. Nilai dia 0.78. So mungkin sama jugalah dalam 0.8 saya tolak maksimum ke atas 2.5 juga 2.52 boleh naik Okay. so kita dah verify maksudnya uh, dia punya nilai uh, signal analog tu dekat axis x dan juga axis y Okay. so first kita tahu sensor joystick ni okay. dan kita tahu dia punya range data dia tu alright so ada soalan dekat sini daripada Shastronic Bagaimana cara nak buat macro keyboard menggunakan Maker Nano atau Uno? Okay, maksudnya uh, aplikasi yang sama lebih kurang macam ni kan? So, setahu saya tak boleh sebab uh, Maker Uno dia tak support USB HID tu. Dia tak ada function yang tu. Dia tak support. Arduino Uno original yang gunakan Uh, dia punya chip tu dia gunakan apa 16 6 uh, apa eh dia punya chip tu dia punya chip controller untuk program tu 16 u something lah 16 u2 macam tu yang tu boleh sebab chip 16 tu dia boleh uh, support untuk USB punya device uh, mic nano dia gunakan ch kan pun untuk program tu digunakan CH sekejap saya saya tunjuk eh oh ni second camera Okay, ni Maker nano chip yang ini ini adalah CH dia just uh, berfungsi sebagai USB ke UART saja. Dia tak support untuk buat HID punya device. Ha, tapi yang Arduino Uno original yang gunakan chip 16U2 kalau tak silap. Ha, yang tu kita boleh program chip tu untuk support HID punya device. Ha, tapi leceh sikit lah dia punya step tu. Okay, Selalunya kalau nak buat uh, HID punya application boleh gunakan uh, controller seperti Arduino Leonardo. Ha, dia punya chip tu kita boleh terus program. Dan ada sample program pun kalau tak silap saya dekat dalam Arduino IDE tu dah ada contoh program dia. Okey. Sama macam uh, Maker Pi Pico ni kalau lihat dekat sini nampak eh daripada USB ni dia terus program chip ni tau. Dia tak ada melalui apa-apa pengantara macam Arduino Uno, Arduino Nano, okey. Sebab chip ni sendiri dah support untuk USB HID dan juga uh, untuk kita program tu semua lah. Dia ada banyak ada banyak protokol USB sebenarnya. So dia kebanyakannya dia support lah. Okey untuk chip ni. Okay, uh, kita sambung. Alright, kita dah dapatkan dia punya signal, data tu. Sekarang, kita pergi ke contoh yang kedua. Saya rujuk kepada circuit python HID keyboard and mouse. Okay, dekat sini. Okay, dekat bawah dah. Tadi analog in dekat sini. Okay, kemudian dekat sini. Circuit python HID keyboard and mouse. Okay, boleh baca apa itu HID iaitu Human Interface Device. So, uh, dia merujuk macam USB keyboard punya device ataupun USB mouse ataupun USB joystick, controller joystick tu pun salah satu HID device. Okay, jadi itulah salah satu contoh-contoh dia. Okay, sekarang kita nak uh, program controller ni supaya boleh jadi HID device tu. So, Okey, ini dia punya sample program. Uh, panjang, agak panjang juga. Okey, ini dia ada tunjuk lah. Uh, dia gunakan dengan apa. Yang ini dia gunakan dengan salah satu controller yang support script Python iaitu Trinket. Okey, ini contoh untuk uh, mouse emulator. Tadi yang atas ni keyboard saja. Okey, ini keyboard. Yang ni yang untuk keyboard ni saya dah ada share satu tutorial juga dekat dalam Citron ni. Macam eh. Saya share sekejap. Hmm. Keyboard emulator ah ha, ni. Saya ada share juga. Yang ni memang saya gunakan sample program yang sama. Saya gunakan sampel program daripada Adafruit ni. Daripada sini. Okay. So boleh tengok macam mana dia berfungsi menggunakan maker PyPico. Dan di sebelah bawah adalah contoh untuk mouse emulator. Okay. Yang sebelah atas keyboard saja, Yang sebelah bawah ni mouse emulator. So mouse emulator kalau kita bandingkan dengan keyboard. Dia punya... Keyboard. Um, Perbezaan besar dia adalah mouse kita boleh dia boleh point lah dia merujuk kepada point ni dia boleh kita gerakkan keser ni kalau keyboard uh, dia limitation lah dia lebih pada key saja okay yang mouse kita boleh gerakkan macam ni so boleh tengok contoh ni so saya combine sebenarnya daripada uh, mouse dan juga keyboard untuk tutorial yang saya kongsikan pada hari Rabu tu okay alright so kita yang ni saya takkan akan uh, copy satu and then kita test. Saya akan terus gunakan contoh program yang saya dah buat dan saya akan terangkan. Okay, so ini kita dah verify tadi dia punya signal. Sekarang saya akan tutup ini dan saya macam biasa saya nak uh, sama ada saya delete code.py ataupun saya rename ha, sebab sekarang saya nak guna balik yang hid code ni ok so saya rasa saya delete je sebab uh, sample program tu boleh dapat dengan mudah so saya delete code.py ok nampak eh saya delete kan ha, nampak bawah ni dia terus stop dia tak buat apa-apa sebab dia file code.py tu dah tak ada ok so saya akan rename hid code saya akan uh, ubah balik jadi code.py dia automatic run code.py Okay, so saya buka Code.py Okay, ini dia punya program So, boleh lihat dekat sini dia dah mula melibatkan uh, Sedikit banyak lah apa dia punya library Okay, sebelah atas ni Time, Analog IO, Board, Digital IO Ini uh, standard saja. Sebab yang tadi masa kita buat contoh yang analog Dia ada melibatkan Analog IO juga di sini Okay untuk digital io dia uh, berkaitan dengan digital punya lah, okey alright so ini yang uh, melibatkan untuk hid punya device boleh nampak ada usb hid kemudian ada keyboard kemudian uh, line seterusnya ni adalah untuk layout us okey layout us uh, key code key code sebab kita nak access kepada key uh, untuk keyboard tu dia punya key abc tu semua Kemudian yang last sekali adalah berkenaan dengan mouse. Okay. So ini lima um, library yang kita include. Okay. Tapi uh, library besar dia adalah Ad Adafruit HID lah. Nampak tu eh. Library besar dia. Cuma dia dia kecil-kecilkan untuk kita lebih senang nampak lah. Kemudian uh, ini tadi X-axis dengan Y-axis. Uh, pada pin A1 dengan A0 kita dah verify tadi pada contoh program sebelum ni Kemudian ada yang ini untuk key dekat keyboard sebab uh, saya nak buat shortcut untuk view dekat fusion. So dia ada melibatkan button shift. Okay, button shift. Button shift tu button shift dekat dekat komputer. Ha ni shift eh. Ha, button shift ni. Okay, button shift. Alright. okay and then sleep alright ini untuk buat uh, class untuk mouse Okay, ini antara yang penting potential minimum dan juga potential maksimum ingat tadi kita test signal uh, analog so dia punya nilai voltage tu dan minimum kita test uh, 0.79 0.8 so saya terus tulis 0.8 dan maksimum adalah 2.5 Okay, so dia akan cuba map range tu daripada minimum ke maksimum uh, map ke satu function lah nanti kita akan tengok supaya kita nak relatekan dengan pergerakan mouse tu nanti eh. alright ok ni dia cuba buat uh, macam mana nak mapping tu yang ni apa dia punya function tu semua saya dah saya ambil contoh daripada yang mouse emulator tu Okey, cuma saya ubah dekat sini lah. Asalnya yang mouse emulator tu dia letakkan ini, boleh nampak? Kosong dengan 3.29. Ha, tapi saya terus ubah kepada 0.8 dengan 2.5. Alright. <coughs> Okey, kemudian uh, while true. Ini dia baca nilai uh, voltage okay yang if x3.0 ini nanti saya akan cerita ni uh, sedikit unik dekat modul tu eh okey ni menarik juga tapi saya tak ada buat apa-apa action lah dekat dekat bila kita klik dekat uh, dia punya joystick tu saya tak sempat buat apa-apa action lagi okey yang penting dekat sini okey ha uh, ini yang penting uh, bila kita start gerakkan mouse okey boleh nampak dekat sini steps x steps y okey nilai 10 Okay, and then um, dekat ini bawah yang else ni adalah lebih pada mouse punya pergerakan. Okay, so uh, secara secara mudah penerangan dia nilai uh, nilai yang yang dihasilkan daripada steps x ni dia cuba dia simplified kan. Cakap eh saya ubah ni. Okay, yang joystick ni. So kalau minimum kita tolak paling minimum nilai dia uh, kosong dan paling maksimum 20 ok uh, dia, dia dah mapkan satu nilai macam tu so sama juga untuk y kosong dengan 20 alright Okay. so kalau kita lihat dekat dalam coding ni bila kita uh, nampak ni nilai x lebih besar daripada 11 ataupun lebih kecil, uh, kecil daripada 9 okey dia yang ni nilai uh, dia gerakkan keser tu eh nampak tu x sama dengan 1 dengan x tolak 1 so dia increment dengan decrement uh, nilai nanti keser tu bergeraklah macam ni lebih kurang okey uh, sama juga uh, bila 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 uh, nilai step tu makin besar maksudnya kita tolak lagi maksimum dia tambah dua. Yang ni saya ubah dua lah. So, dia gerak lagi laju sikit. Ha, tolak maksimum, dia, dua kali ganda laju lah sebab dia dah increment by dua. Okay. Ha, sama juga kalau dia less than one. Okay. Dia decrement by dua. Sama juga dengan uh, Y punya axis. Okay. Sama juga konsep dia. Okay. So, untuk nak demo benda ni, nak tunjuk ni, memang kena saya kena buka fusion. Sebab kalau saya demo dekat sini, dia tak ada tak ada shortcut key yang berkaitan dengan shift, middle click dan gerakan mouse tu. So. Okay. Alright, saya, saya cuba nak buka Fusion. Okay, saya cuba buka Fusion sekejap. Uh, ha, ni salah satu sebab juga saya guna Streamlabs OBS ni. Saya nak tengok dia boleh ha, display Fusion ni dengan smooth tak? Sebab Fusion ni agak berat software dia. Hmm, not responding pula dah. Tak, tak apa kita tunggu sekejap. Okey. Ha, tengok ni. CPU dah 65%, memory 58%. Okey lagi, boleh lagi ni. Okey. So ni fusion Fusion 360 dekat sebelah kiri ni uh, adalah beberapa file yang saya dah buat so saya nak edit saya nak edit ini hungry robot klik kanan open ok so dia dah open sekejap saya nak check lagi ok memory 60% ok lagi <laughs> Alright. So, uh, dekat dalam fusion ni untuk kita nak tengok dia punya surrounding dia kita kena tekan shift klik middle mouse dan juga gerakkan mouse. Okay. Boleh nampak macam ni. Saya gerakkan. Okay. Sometimes saya uh, masa awal-awal lah. Masa awal-awal tak biasa lagi. So, banyak kali juga tersilap tekan. Dan saya cari juga kalau ada shortcut benda ni. Okay. So, itu salah satu sebab saya buat lah, and then uh, saya selalu refer pada tutorial daripada Adafruit fruit di YouTube uh, berkenaan dengan Fusion. Dia selalu ada share berkenaan dengan Fusion dan bila dia dia gerakkan dia punya objek ni memang smooth, memang sangat smooth. Saya macam eh dia guna apa ni? Tapi dia guna Mac uh, komputer dia Mac lah bukan bukan Windows. Uh, saya tak tahu kalau tu salah satu kelebihan untuk uh, fusion uh, tapi uh, saya terfikir mungkin dia ada buat satu device lah custom punya device untuk buat view memang sangat smooth dia gerakkan tu okay? dia tak tak seperti ni lah tak seperti saya gerakkan ni ini pun walaupun dah nampak smooth tapi uh, kalau tengok dia punya view tu lagi smooth dia gerakkan tu memang cantik lah ok jadi saya pun terfikir mungkin kita boleh try buat device so sekarang uh, saya cuba gunakan yang ni. Untuk gerakkan dia punya view tu. Okay. So, kena klik dekat sini lah. Jangan klik dekat windows yang lain pula. Okay. Jangan klik dekat, dekat yang lain. Nanti kan uh, sebab ni dia akan sama macam tadi. Kita kena, dia dia macam perumpamaan kita tekan shift, middle click dan kita gerakkan mouse. So, saya cuba. Uh, ni saya gerakkan uh, menggunakan joystick. Okay. Gerak atas bawah. So kalau saya maksimum dia laju sikit. Okey, laju sikit. Kalau saya pertengahan tu dia perlahan sikitlah. lah. Ha, tapi mungkin tak nampak beza sangat. Dia tambah dua je. So mungkin kalau nak laju lagi kita boleh incrementkan lagi nilai a uh, 2 tadi. Tadi saya set 2 je kan. Okey. So kita boleh incrementkan lagi. Alright, so itu hasil daripada tutorial tersebut. Okey, tapi ada beberapa yang mungkin saya kena highlight sikit. Macam saya katakan tadi, uh, benda ni uh, program ni dia akan uh, jadikan kita punya maker Pi Pico tu sebagai device device macam tu tau, macam keyboard, mouse tu. So. so, kalau kita tersilap uh, program ataupun mungkin ada sensor yang tadi kita kita tak verify dulu betul-betul dia punya range signal dia tu. So, kemungkinan nanti kan kita Kita buka Software apa-apa ataupun dekat kita punya komputer dia sumpah dia akan tekan benda tu Okay Shift middle click gerakkan mouse ha, Nanti kan dia Dia ganggu, saya cakap macam ni sebab masa saya buat tutorial ni memang dah banyak kali saya restart lah saya punya Okay sebab masa time edit-edit tu ada tersilap Ada tersilap ha, gunakan function eh? Okay So itu kena hati-hati sikit lah. Ha, tapi ni saya dah try buat yang uh, should be tak ada masalah lah. Dia, dia tak akan uh, mengganggu. Ha, cuma kena gunakan exactly hardware yang sama lah. Kalau nak cuba yang lain, kena pastikan nilai tu. Betul ke tak? Alright. So, tadi saya ada nak bagi tahu berkenaan dengan if x yang ni. Okay. Yang ni dia sebab uh, kalau kita tengok pada contohnya tadi mana eh? Ha, contoh yang ni kan. Okay. Ini joystick juga. Dan selalunya uh, joystick macam ni. Dia akan ada tiga signal tau sebenarnya. Satu X yang analog tu. Satu X is Y. Analog juga. Dan lagi satu dia ada button. Bila kita press atas dia tu. Kita tekan dia ada button. Okay. So kalau perasan dekat sini. Dia ada switch nampak tu. Ada satu pin switch. Ha, tapi dekat dalam Grove yang joystick jap saya cari joystick ha, dekat groove ni kita tengok pin dia ada empat je ha, nampak ni ada X, Y, ground ada empat je masa awal saya ingat ok mungkin dia tak keluarkan lah uh, dia tak keluarkan yang switch tu dia tak break out dia tak kita tak boleh access ha, tapi bila saya tengok betul-betul dia punya sambungan belakang ni Okay, Dia ada buat trik sikit. Okay, Dia ada trik sikit. Okay, So nak tunjukkan ni mungkin saya uh, saya tak nak ganggu uh, file ni. So saya akan tutup dulu. <laughs> saya rename lagi sekali. Saya tak nak ganggu. HID Oh. Nampaknya saya kena guna balik yang tadi. Uh, apa yang simple analog. Eh analog. Dah ada ke ni? Ha, ah, iyalah saya dah ada buat lah sebelum ni. Okey, jap Hmm, mana tadi? File, okey, analog. Ah, okey, ni saya rename balik. Saya lupa sebelum ni saya dah ada ah, dah save analog. Okey. So dia akan run yang ni. Okey, nampak? So saya open and code.py. Okey. Ah, cuma dia tak ada A0 lah. Ok nanti kita tambah Sekejap ada soalan Ini apps apa Daripada Alauddin Nafis Ini apps apa Aa, Mungkin dia rujuk pada ni kot Fusion Ini Fusion 360 Aa, Software untuk kita design 3D um, Software ni boleh dapat Percuma sebenarnya Tapi kena pilih personal lah Dia ada personal Ada education Untuk yang percuma Aa, Tapi education dia Susah sikit lah Sebab nak kena verify Kita adalah student Ataupun lecturer So saya pilih personal, uh, dia akan bagi free 1 tahun. 1 tahun kemudian uh, lepas tahun kita kena renew. Renew tu uh, kita kena try apply lagi sekali lah. Nah yang ni, untuk yang ini Fusion saya ni dah tahun yang kedua. Uh, masa tahun yang pertama saya install je tapi tak sempat nak nak godik-godik nak study benda ni. So bila dah renew yang kali kedua, baru saya banyak uh, refer dekat internet, YouTube atau ada sometimes ada juga yang buat online punya kelas. So ini first design saya yang agak detail sikit lah. Okay. So siap boleh ada buat movement Eh. Macam simulation Okay, Ah, uh, so mungkin kalau ada peluang nanti saya nak share jugalah berkenaan dengan Fusion ni macam mana untuk design 3D. Okay, alright. So kita patah balik. <coughs> okay, kita pergi balik dekat sini sekejap. Saya buat balik yang tadi apa? Analog x ini ini x ke betul lah ini y kemudian ni kosong kemudian x dekat sini dan saya print lagi satu eh. ini. Okay, ini saya ubah y. Alright. So tadi macam ni kan? So, saya save. Okay, ada dua. So saya cuba gerakkan X. Okay, nampak berubah 0.8 maksimum 2.5 dan sebelah Y minimum 0.78 0.8 juga lah. Maksimum 2.5. Okay, so button dia, button dia kat mana? Button dia sebenarnya dia ada keluarkan juga, dia ada buat sambungan. Wah ini memang uh, agak tricky sikit ok kalau kita lihat dekat belakang ni saya tak tahu mungkin ada dalam dokumen je dia juga documentation saya rasa ada lah takkan dia tak bagi tahu kan okay, ataupun kita boleh tengok schematic ni sekejap curve right, yang ni dia terus tunjuk uh, connection dengan, dengan dengan code so mungkin kita boleh tengok schematic boleh tak schematic uh, vibration sensor salah ke hmm, tak apalah tak apalah so uh, mungkin saya boleh share je terus kalau lihat pada <coughs> tak apa mungkin saya tanggalkan ni ini sebenarnya saya lekatkan lekatkan dekat sini supaya tak nak dia lari so jap Ok, sekejap, sekejap. Saya try fokus. Ini sebab kena bina... Sekejap ya. Saya cuba fokus. Fokus. Ah, boleh nampak kan? Ha, ha, Ini bit tricky sikit lah. Tapi saya rasa, saya yakin lah mungkin dia ada share juga. Ah, dari segi sample program ataupun ah, mungkin ada dokumen dia. Ah, tapi ni mungkin express punya So, boleh tengok dekat sini. Kalau kita tengok. Okay, ini part ni. Part uh, pin ni. Bawah ni. Ini adalah untuk button. Eh. Tengok dekat sebelah atas dia. Nampak tu ada button. Button kecil. Okay, ada button dekat situ. So, bila kita tekan joystick ni. Dia akan tekan button tu. So, button ni saya ingatkan dia tak keluarkan. Rupanya dia ada keluarkan. Maksudnya kita boleh access lah. Tapi, boleh tengok sambungan dia. Okay, dua ni dia bersambung dan dia sambung ke VCC. Okey, tak apa. So, dua ni adalah yang sepatutnya dia sambung pada signal. Okey. So, kalau kita tengok nampak tu dia ada trace nampak tu. Trace dia keluar kan? Dia sambung dekat sini. Lepas tu dia sambung dekat X. Okey, dia sambung dekat X. so maksudnya nilai dia akan ada berubah. Nilai X tu akan berubah bila kita tekan button. So, kita verify. Kita tengok. Sekejap, sekejap. Okay. Uh, so, sekarang saya nak try dekat coding tu. Kita tengok. Okay. Uh, ini nilai X yang sebelah. Eh, sorry. Sebelah kiri adalah X. Boleh besarkan lagi tak? Uh, sebelah kiri ni X Sebelah kanan ni Y So, saya ulang semula Bila saya tolak paling uh, ke kiri Dia minimum 0.8 maksimum ke kanan 2.5 Kalau saya tekan button tu Nampak? Dia jadi 3.3 3.29, 3.3 So, kita boleh tahu juga Button tu ditekan ataupun tak Okay, kalau kita tekan Tapi dia akan... Uh, override lah, override nilai nilai x tu ok so, mungkin uh, contoh eh. saya boleh try um, uh, maksudnya kita buat satu condition yang dia boleh uh, detect button tu ditekan lah contohnya so, get voltage analog in x, alright so, saya try uh, assign satu dulu data sama dengan kita buat comparison ataupun kita terus saya nak, saya nak buat lagi simple if saya ambil nilai data x sebab dia analog tau dia bukan digital so kita kena Uh, paling senang buat lebih besar lah. So lebih besar daripada 3.0. Sebab tadi kalau saya tekan button, ni eh, saya tekan button, uh, dia naik sampai 3.29, 3.3 lah senang cerita. So of course dia lebih besar daripada 3. Yang penting dia berada di tengah-tengah lah threshold tu. Sebab kalau kita gerakkan joystick saja maksimum boleh nampak sini 2.5 eh. Uh, so dia tak dia tak overlap. Okay. Kita kena ambil nilai tengah-tengah tu. So mungkin 3 tu okay. So, bila dia lebih besar daripada 3, dia consider sebagai kita tekan button tu. Okay. So, saya boleh print. Print button press. Okay. Right. And then, sebaliknya baru saya akan print nilai uh, X dan juga Y kalau kalau saya tengah tekan button uh, dia akan override maksudnya dia tak kisahlah nilai uh, analog tu berapa okey alright so saya try buat macam ni tengok save Ok so sekarang uh, saya tak tekan button dia terus display macam biasa nilai analog voltage tu saya tekan button button press okey dia buat yang if sebelah atas je else dia terus skip saya lepas dia display balik nilai uh, analog ok so itu dia uh, sedikit tricks lah untuk modul joystick ni ok so kita dah hampir 1 jam dah uh, berkongsi tentang tutorial USB keyboard mouse ni so semoga mendapat manfaat so kalau tak ada apa-apa soalan kita akan uh, proceed dengan klinik digital making minggu depan dan uh, mungkin saya nak share sikit beberapa update. Kemungkinan hari Ahad ni, hari Ahad ni saya akan buat lagi satu uh, sharing. Tapi uh, bukan saya yang share lah. Saya akan, uh, kita akan ada satu jemputan khas sebab dia tak available masa weekday. Okay, dia tak available masa weekday. So, uh, dia bekerja lah. Uh, so, saya dah bincang dengan dia. Dia cakap hari Ahad okay. So, saya tak buat hari Sabtu sebab esok pun ada live juga webinar. Daripada Adrian dan juga ada jemputan khas juga. So hari Ahad nanti mungkin mungkin akan ada sebab saya masih tengah confirm dengan dia. Saya bagi sedikit tips lah. Dia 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 cakap sebab saya perasan dia selalu share pasal machine learning, pasal face recognition dan saya rasa topik tu memang heavy. Tapi bila saya borak-borak dengan dia dia cakap dia buat tu hobi saja, sekadar hobi. Okay, so saya memang sangat berminat untuk nak feature dia. So mungkin hari Ahad kalau kalau jadi kita akan buat perkongsian. Off topic question, is Maker Pi Pico schematic open source? I would like to custom it for my PCB schematic design. Uh, for now kita tak open schematic untuk Maker Pi Pico, tapi boleh uh, maybe boleh email ke support Uh, tengok sama ada uh, engineer engineer team boleh boleh provide lah okey alright and then arduino boleh pakai untuk joystick ke boleh boleh juga tak ada masalah uh, dia boleh baca analog kan sebab signal dia adalah signal analog dan arduino pun boleh baca signal analog so kalau arduino kita lihat pada pin dia contoh ni dekat tangan saya ada make uno je So ada pin A0 sampai A1 sebelah sini ada 6 pin. So yang 6-6 pin ni dia boleh terima signal analog. So boleh uh, baca jugalah tak ada masalah. Okay. Okay jadi saya rasa sampai di sini dahulu. Okay sampai di sini dahulu kita jumpa lagi. Okay Assalamualaikum. Terima kasih semua. Bye-bye.